Ya Rabbal Alamin. Mari kita, saya nak ajak tuan-tuan dan puan-puan, sahabat-sahabat Al-Quran semua, baca sama-sama dengan kita, bermula ayat yang 58 sah, 58 sehingga ayat yang ke 60. 60. Baik, kita akan baca 1 2 3 ayat. Okey. Saya akan baca tuan-tuan dan puan-puan, sahabat-sahabat Al-Quran semua, tiga ayat ini dengan menggunakan tarannum, bacaan murattal, tarannum Hijaz. Hijaz ya. Minat sangat dengan Hijaz. Minat ya. Okay. Insya-Allah. Ya. Saya nak ajak semua sahabat-sahabat, jom baca sama saya. Satu hari nanti kita jemput abang Hijaz kita. Ya, insya-Allah. Ya. Boleh minta dia baca. Betul, baru dapat. Ya. Insya-Allah. Okay, baik, insya-Allah. Okey. Jom kita baca ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. وَإِذْ قُلْنَا ادْخُلُوا هَذِهِ الْقَرْيَةَ فَكُلُوا مِنْهَا حَيْثُ شِئْتُمْ رَغَدًا فَكُلُوا مِنْهَا حَيْثُ شِئْتُمْ رَغَدًا وَادْخُلُوا الْبَابَ سُجَّدًا وَقُولُوا حِطَّةٌ وَادْخُلُوا الْبَابَ سُجَّدًا وَقُولُوا حِطَّةٌ نَغْفِرْ لَكُمْ خَطَايَاكُمْ وَسَنَزِيدُ الْمُحْسِنِينَ فَبَدَّلَ الَّذِينَ ظَلَمُوا قَوْلًا غَيْرَ وَإِذِ اسْتَسْقَى مُوسَى لِقَوْمِهِ فَقُلْنَا اضْرِبْ بِعَصَاكَ الْحَجَرَ فَانْفَجَرَتْ مِنْهُ اثْنَتَا عَشْرَةَ عَيْنًا قَدْ عَلِمَ كُلُّ أُنَاسٍ مَّشْرَبَهُمْ كُلُوا وَاشْرَبُوا مِن رِّزْقِ اللَّهِ وَلَا تَعْثَوْا فِي الْأَرْضِ مُفْسِدِينَ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ.